Benar. Janganlah kecil. Itu cara yang gede ni. Hehehe, baik ya. Wah.
super antik ni. Si orang kaji ya. Terus. Dua kali ni jangan, dua kali ni tu lepas kat sini. Tu kita dua kali. Terus. Terus. Lipok. Teplay. Thank you.
ha? Ah. Gak usah kok, Pak. Super Yahut.
Dan. Oke, Kang, Li. Oke, Kang. Jalan bolong. Tuh yang tuh. Kipak pa. Ini paling lunga. Bat. Tenang nak kenyama. Fat. Gampang-gampang. Paling. Yang dia luar biasa, jambu hutan.